Dalam video ini kita akan melihat pula konsep tekanan di dalam cecair, pressure in a liquid. So let's start with the formula that relates to pressure in a liquid here. Formula yang berkaitan dengan pressure in liquid ni sama dengan pressure atau tekanan sama dengan kedalaman darab dengan ketumpatan cecair darab dengan G value dia. Jadi pressure is equals to depth times by the density times by the gravity. So let me write down all the key points here. H here is the depth atau kedalaman. Maksudnya kita akan measure dalam bentuk meter ya, meter. Lepas tu kita ada ketumpatan or density. Ketumpatan ni kita akan measure dalam unit kgm-3. Dan yang terakhir ni adalah gravity ya. Gravity ni adalah constant dalam konsep kita di mana selalunya menjadi 10 ms-2 atau 10 newton per kg-1 ya. Now, so bila formula ni menyatakan kedalaman, apa itu kedalaman? Konsep kedalaman ya. Perlu student really need to understand what does the depth here means ya. So example, let's say we have a bucket of a liquid here. Okay, and let's say the level of the liquid is here and there is an object here. Yeah? Let me call this as an object A. Now, if you want to find the pressure at point A here, if I want to find the pressure at point A here, I'm going to use the formula H rho G. But my question here is, what is the H value here represent to? So, katakan keseluruhan dia, katakan yang ini diberikan 10 meter, ketinggian keseluruhan 10 meter, bahagian ni pula ketinggian dia 3 meter. Jadi, apakah value H ni? 3 ke 10 para pelajar? Okay, now, again, depth ni, kedua-dua jawapannya salah. 10 meter pun salah, 3 meter pun salah. Disebabkan, depth is exactly the position from the surface. Okay, always remember ya. Dia daripada surface ke objek ya. Kedalaman adalah daripada permukaan air atau permukaan liquid kepada objek. Ini adalah kedalaman dia. Dalam kes ni 10/3 maka 7 meter ya. Jadi kalau H dianggap sebagai 3 meter, salah. H bukan 3 meter, H bukan 10 meter, tetapi H adalah sama dengan 7 meter ya. Okay, always remember the depth is always from the surface to the object. Ini sahaja ya kedalaman dia. So take note about that. Let's move to the next one, ciri-ciri ya, ciri-ciri tekanan cecair. Okay, remember ya, daripada formula kita tahu bahawa formula yang kita telah belajar ni, tekanan dalam cecair sama dengan kedalaman darab dengan ketumpatan darab dengan gravity ya. So what are the factors that affects the pressure? There are 3 factors that affect the pressure. Even from the formula kita dah tahu dah apakah ketiga-tiga faktor yang mempengaruhi tekanan dalam cecair, iaitu yang pertama adalah kedalaman, yang kedua adalah ketumpatan, yang ketiga adalah gravity. So you only have 3 different factors that affect the pressure in the liquid, which is the depth, density, and the gravity. However, we know that the gravity value is always going to be constant, yeah? So we can ignore the G value here. So the only factors that affect your pressure, in our case here, are going to be the depth and also the density. Jadi 2 saja ya faktor di mana kedalaman dan ketumpatan. Anything else would not affect the pressure in a liquid. So let's look, how does the depth affects the pressure? Bagaimana kedalaman akan mempengaruhi tekanan ya? Apabila H bertambah ataupun bila kedalaman bertambah, tekanan pun akan bertambah. So H increases, the pressure will also increase. Satu contoh untuk ni ya, katakan satu contoh dalam gambar ajar ni kita ada 2 objek pada kedudukan A dan objek pada kedudukan B kelas. Mana satu akan mempunyai tekanan yang lebih tinggi kelas, A ataupun B? Okey. Jawapannya, B mempunyai tekanan yang tinggi. Kenapa? Kedalaman B adalah lebih dalam berbanding kedalaman A. Maka, disebabkan kedalaman dia lebih dalam, maka tekanan pada B adalah lebih tinggi comparing to the pressure at point A. Okay. The next factor, as what I've told you, that exactly going to affect your pressure is the
density. Bagaimana density ni effect pressure pula? Sama saja. Apabila ketumpatan bertambah, maka tekanan ni pun akan bertambah. Maka ketumpatan, density increases, pressure will also increase. So let's look at an example to explain this whole concept here, ketumpatan dan tekanan. So let's look at this example here. Katakan kita ada dua jenis cecair. Yang cecair pertama ni, katakan we gonna fill up with the river water, air sungai ya. Manakala satu lagi bekas ni kita fill up dengan sea water, air laut pula. Okay, now di antara river water dengan sea water ni, mana satu mempunyai ketumpatan yang lebih tinggi ya? Sebelum tu, katakan ada dua objek, objek A dengan objek B, dan kedua-dua objek A dan objek B ni berada dalam keadaan kedalaman yang sama ya. H dia sama je. If you look here, the depth is same for both A and B, but both are placed in a different liquid. The first one is river water, the second one is a sea water. So now, back to here. If you're comparing the river water and sea water, which one is more denser? Of course, the density ataupun ketumpatan sea water ya, ketumpatan sea water, air laut adalah lebih tinggi berbanding ketumpatan river water. Now, kita tahu bahawa disebabkan ketumpatan air laut ni lebih tinggi, maka tekanan yang dihasilkan pada air laut, tekanan pada air laut adalah lebih tinggi daripada tekanan pada air sungai. Okay. So remember, only dua faktor ya. There's only two factors that can affect your pressure. Yang pertama adalah kedalaman, yang kedua adalah ketumpatan. Tidak ada mana-mana faktor lain yang akan mempengaruhi tekanan dalam cecair. Of course, G ni boleh effect, tapi dalam konsep kita G ni selalunya samalah. So kita boleh ignore G value. Now, next thing. Always remember, pressure in a liquid does not depend on these three things that stated here. The first one, container shape. Okay, yang pertama ni kalau nampak tu, container shape ni ada pelbagai shape ya. Tapi katakan I ambil titik yang sama dekat bawah ni, okay, kedalaman dia sama ya. If we look here, kedalaman untuk setiap satu objek ni, kedalaman air dia ataupun kedalaman cecair dia adalah sama. Jadi tekanan dia akan sama pada ketiga-tiga bekas ya. The pressure will be same for all the container shape. Okay. Yang kedua pula, mempunyai saiz bekas yang berlainan. Satu kecil dan satu lagi besar. Tapi tekanan pada kedudukan atau kedalaman yang sama, katakan kedalaman yang sama untuk kedua-dua titik A dan B ni, maka tekanan tetap sama walaupun bekas dia adalah berlainan saiz. Okay, the next thing is the surface area ataupun luas permukaan kawasan bertindak ya, luas permukaan kawasan bertindak. Katakan dalam aquarium ni ada dua ikan ya. Ikan pertama ni ikan yang kecil. Manakala pada kedudukan yang sama kita ada ikan yang lebih besar. Tapi bayangkan kedua-dua ni kedalaman ikan dia adalah sama ya. Both are in the same depth, let's say called as a H. So, which one has a higher pressure here? Ikan yang kecil ke atau ikan yang besar? Sepatutnya, kedua-dua ikan A dan B ini akan mempunyai tekanan yang sama. Remember, luas permukaan objek tidak akan mempengaruhi tekanan. The surface area of the object does not affect the pressure. Okay, yeah? So, what we have covered up to now, we have learned about formulas and the characteristics that depends on the pressure in a liquid. Now, let's move to the application related to the pressure in a liquid. Okay, example yang pertama ni empangan ya. The first example adalah empangan. Okay, so if you look here, empangan ataupun dam is always built at a very depth water ya, very deeper water. So, kenapa ya? Semakin dalam dari permukaan cecair, semakin besar tekanan yang dihasilkan. Sebab itu, dinding empangan ni kita bina tebal ya. Kita bina tebal di bahagian bawah supaya ia boleh menahan tekanan yang lebih tinggi daripada bahagian bawah. Sebab kenapa? Lagi dalam, maka tekanan akan bertambah. Jadi kalau nampak ni tak, wall dia jadi thicker ya. Wall dia menjadi lebih thick. Okay. Kenapa dia tebal? Sebab kenapa? Tekanan dalam tu sangat tinggi. Sebab tu kita build the
with a thicker wall. Okay, remember that, yeah? So that's one example. Any other examples that we can relate to this? Okay, mengukur tekanan darah, ya, or intravenous transfusion ataupun mengukur tekanan darah ke ataupun suntikan intravena, semua ni menggunakan, kalau nampak ni, suntikan intravena tu position dia adalah lebih tinggi daripada position of your body, ya. Okay, suntikan intravena ni, botol cecair ni mesti diletakkan. Look at here, ya. Suntikan intravena, botol cecair mesti terletak di bahagian yang lebih tinggi daripada badan pesakit. Badan pesakit ni kat sini saja. So kenapa ke atas? Supaya memastikan cecair itu dapat mengalir masuk ke dalam salur darah pesakit. Sebab tekanan dekat dalam cecair itu, intravenous transfusion has a higher pressure, therefore the liquid able to flow into the body. Okay, now gambar ni missing pula, tak apa. Submarine is another example. Always remember submarine selalunya dia akan melayar dalam air laut yang dalam, bukan di kawasan dalam. Jadi tekanan dia sangat tinggi. Oleh itu, dinding kapal selam ni dibuat daripada permukaan yang cukup tebal, ya, tebal dan kuat untuk menahan tekanan yang lebih tinggi. So this is always going to be thick and strong, ya, tebal dan kuat supaya dapat menahan tekanan yang tinggi dalam air laut. Water tank, even though you don't see the picture here, yeah, water tank is another example. What is this water tank is all about, class? Kau nampak dekat your housing area, ya, setiap housing area you're gonna have that water tank, and selalunya water tank ni akan diletakkan, dia sistem bekalan air awam ni selalunya dia akan diletakkan pada kedudukan yang tinggi, usually on the tower. Okay, you'll have a tower ataupun atas bukit, ya. Sebab kenapa? Supaya tekanan air tu lebih tinggi. Okay, now so that's we are done with the whole chapter we have done with the whole pressure in a liquid. Let's look in a question that relates to pressure in a liquid now. Okay, soalan pertama. Okay, class. So dalam soalan ni, W dan X adalah titik-titik dalam air, manakala Y dan Z adalah titik yang diberikan dalam air masak, ya, dalam minyak masak. So perbandingan mana yang betul tentang cecair P? Okay, tentang cecair P. Perbandingan manakah yang betul tentang tekanan cecair, iaitu mana satu, ya, di antara W, X, Y dan Z, yang mana akan mempunyai tekanan lebih tinggi dan rendah dan sebagainya. Okay, so let's start here. Between cooking oil and water, mana satu tekanan dia, di antara cooking oil and water, mana satu mempunyai ketumpatan yang lebih tinggi? Macam mana nak remember this, ya? This is where I also see a lot of students go wrong. So let's say if I take bekas, dalam bekas I penuhkan dengan cooking oil dengan water, ya. I'm going to pour the cooking oil. I'm also going to pour the water into the same bekas kat sini. Ada cooking oil dengan water, kedua-dua I nak penuhkan di dalam bekas yang sama. Apa yang akan terjadi in the end, ya? Which one goes down, which one stays up? Okay, cooking oil ni akan tinggal dekat atas, manakala air ni dia akan berada pada bahagian bawah. Maka mana satu tekanan lebih tinggi? Kalau dia pergi ke arah bawah, okay, going deeper, that means what? Since it's immersing deeper, the water has a higher pressure compared to oil. So pressure of water is higher than the pressure of oil. That's the first thing that we need to know. Now, comparing X and Z. Maka X and Z adalah pada kedalaman yang sama. X dan Z adalah pada keadaan yang sama. X and Z adalah pada keadaan kedalaman yang sama, tetapi berada dalam liquid yang berlainan, ya, cecair yang berlainan. Dan kita tahu tekanan pada air adalah lebih tinggi daripada tekanan pada minyak masak. Maka X ni mempunyai, sebab X ni corresponds to water, ya. X ni correspond to water, that's exactly your X, adalah lebih tinggi berbanding kedudukan Z. Dan now,
Next thing, W dengan Y ni. Kelas, kalau nampak W dengan Y ni, kedua-dua titik W dan Y ni adalah di atas permukaan air. Ya, di atas permukaan air. Maksudnya, tekanan yang tertindak ke arah titik W dan titik Y ni bukan liquid dia. Okay, the liquid is not exerting any pressure in both the W and Y. What exerting pressure in W and Y is the tekanan atmospheric. Atmospheric pressure is exerting pressure on both W dengan Y ni. Liquid dia tak ada langsung sebab liquid dia kat bawah ya. Liquid dia kat bawah, so tak ada kaitan langsung untuk titik W dan Y ini. Maka tekanan atmospheric untuk kedua-dua W dan Y adalah sama, maka W is equals to Y. Jawapan mana paling betul dekat sini? Maka C adalah paling betul. Okay, next question. Tekanan pada titik A. Untuk mencari tekanan pada titik A, kedalaman dia adalah daripada A, we extend the A point here in a horizontal line. Remember, depth is always from the surface of the liquid to the point that we measure. So, the depth is, this is the depth that you are looking, from the surface to the point A dia. So, yang ni 0.2, keseluruhan diberikan 2 meter ya. Keseluruhan diberikan 2 meter, maka 2 tolak dengan 0.2, kedalaman liquid dia adalah cuma 1.8. Lepas tu, ketumpatan diberikan 719.7, G dia sama dengan 10. Darab dapatkan jawapan terakhir. So you should get an answer around 12,954.6 Pascal. You'll get an answer 12,954.6. But remember paling dekat je 1, 2, 3, 4, 1.29 ya. 1.29 1.29 times 10 power of 4 Pascal. Paling dekat adalah jawapan B, 1.3 darab 10 kosong 4 Pascal. For this question, if you look here, the pressure at this point here and the pressure at this point will be the same because they are at the same level. Okay, they are all at the same level. So the pressure at that 2 points are same. Let me call this as pressure pada titik X. Manakala yang ini adalah pressure due to the liquid oil Y. So, pressure X sama dengan pressure Y. Now, nak cari tekanan pada X sama saja, kita gunakan H rho G. Tekanan pada Y sama saja again, H rho G. Tapi untuk X ni kelas, kita gunakan kedalamannya diberikan H2 ya. So I'm going to write down H2 here. Liquid yang kita nampak ni adalah oil X, maka ketumpatan minyak X, G adalah sama. Untuk Y pula reflects by H1 ya. We look at reflects by H1 dan liquid dia adalah oil Y ya, minyak Y, dan G adalah sama. Maka G ni kita kena cancel out, we can cancel out. So left out now we have H2 over density of X. Ketumpatan minyak X dah diberikan ya, 800. Maka I nak replace yang X ni dengan 800 sama dengan H1. H1 tak diberikan dan ketumpatan Y tak diberikan juga. Okey, ketumpatan Y tak diberikan. Soalan suruh cari ketumpatan minyak Y. So, ketumpatan minyak Y sama dengan H2 bahagi dengan H1 darab dengan 800. Nah, soalan seterusnya yang you have to answer yourself. Okay, something that you have to really reflect. H2 bahagi dengan H1 ni. Okay, H2 bahagi dengan H1 ni memberikan value lebih besar daripada 1 ataupun bila H2 bahagi dengan H1 ni akan memberikan value lebih kecil daripada 1. Ini sangat penting kelas. Jadi you have to decide whether H2 bahagi H1 ni lebih besar daripada 1 ke atau lebih kecil daripada 1. Now look back here. H2 ni compare dengan H1 ni, mana satu lebih besar kedalaman dia? H2 adalah lebih tinggi, manakala H1 adalah lebih kecil kan?
Maka H2 bahagi dengan H1. Nampak sangat bila kita ambil nombor yang lebih besar daripada H2 ni, kita bahagi dengan H1 yang lebih kecil, maka kita akan dapat H2 bahagi H1 lebih besar daripada 1. Jadi kita tahu bahawa H2 bahagi H1 ni mesti lebih besar daripada 1. Katakanlah katakan it is equals to 1.2. Okay, let's say it's equals to 1.2. Okay, let's say it's equals to 1.2. So 1.2 times 800. Okay, what gonna happen here? Ketumpatan Y mestilah lebih besar daripada 800. Maka jawapan yang paling betul dekat sini adalah sama dengan more than 800. Okay, soalan terakhir. Diagram menunjukkan seorang penyelam di dalam laut. Which physical quantity will increase when the diver dives deeper? Okay, soalan ni very direct. We know as deeper you go, kedalaman bertambah, tekanan akan bertambah. Maka jawapan dia adalah pressure. Done. I will see you on the next video on tekanan pada gas. Terima kasih kelas.